Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Apa yang diperkatakan oleh masyarakat kita hari ini adalah berkaitan dengan Najib menggugurkan firma Safi dan lantik firma Zaid Ibrahim. Jadi ini yang berlaku ya. Kenapa? Ya, kalau kita lihat sahabat-sahabat semua, kenapa semua ini berlaku? Adakah ada sesuatu di sana, atau ada sandiwara, atau ada strategi yang sedang dilakukan oleh Mat Sakau ini? Jadi inilah yang mungkin kita boleh rungkai, mungkin kita boleh bincangkan pada malam hari ini ya. So bagi saya ini adalah satu tindakan terdesak daripada bos kentut ini ya, yang semakin kelihatan apabila beliau mengambil tindakan seperti ini adalah satu tindakan terdesak ya, tindakan terdesak ya, itu berlaku. So bagaimana pula dengan pendapat kamu semua? Persoalannya di sini adalah adakah kita semua percaya dengan tindakan yang diambil oleh bos Sakau ini dengan kononnya memecat Safi? Bagi saya tidak percaya dengan semua ini. Ini hanyalah perjalanan. Ini hanyalah strategi yang mereka lakukan. Setelah Bakama tidak mau atau tidak meluluskan atau menolak permintaan Najib sendiri untuk mengambil peguam ya, untuk mewakili beliau daripada peguam UK, ditolak. Dan ini yang mereka lakukan. Ini adalah strategi. Ini yang mereka sedang fikirkan, sedang rancangkan untuk untuk melenggang-lenggakan ya, untuk melenggang-lenggakan terutamanya pembacaan atau pendengaran kali terakhir. Sebab pada 15 hari bulan ini adalah pendengaran kali terakhir untuk rayuan bos kentut ini, bos Sakau ini. Jadi kalau diteruskan pada 15 hari bulan dan didapati, sebab ada beberapa hari lah, mungkin sehingga 27 hari bulan begitu, 1 minggu untuk mereka akan mendengar bahas kepada pendakwa raya dan juga peguam bela. Jadi sebenarnya apa yang kita lihat sangat jelas hari ini, bahwa bos Sakau ini katanya dia adalah seorang pendekar Bugis ya. Katanya dia adalah seorang pendekar Bugis. Saya pernah dengar, jangan cuba katanya, jangan cuba dikacau seorang pendekar Bugis ya. Kalau dikacau dia cakap, saya pun lupa ayat-ayat dia itu sebenarnya, tapi antara begitulah yang dikatakan oleh bos Sakau ini. Tapi hari ini kita melihat sebenarnya apa yang dikatakan, apa yang kelihatan hari ini. Kita boleh melihat bahwa bos Sakau ini begitu terdesak. Bos kentut ini begitu tertekan dengan apa yang sedang dihadapi. Karena kita tahu ya, pada bulan hadapan yang bermula pada 15 hari bulan adalah kes pendengaran rayuan yang terakhir di mahkamah yang terakhir. Jadi apabila kalau disabitkan bersalah, tiada lagi alasan, tiada lagi cubaan untuk merayu dan sebagainya. Apa yang berlaku ketika itu? Beliau akan dimasukkan di hotel bertaraf 10 bintang Sungai Buloh. Jadi inilah sebenarnya cubaan. Dan saya juga percaya melalui strategi, melalui cara mereka, kononnya dia menggugurkan Safi, tapi sebenarnya tidak digugurkan. Mereka masih berada menyokong dari belakang, memberikan cadangan, pendapat dan sebagainya. Ini adalah kerja berpasukan mereka. Ini adalah kerja yang mereka lakukan untuk melenggang-lenggakan perbicaraan atau kes rayuan, pendengaran rayuan pada 15 hari bulan Ogos ini. Ini pendapat saya sebenarnya. Ini apa yang kita lihat dan apa yang terang lagi bersuluh. Inilah yang kita boleh lihat hari ini, tindakan demi tindakan mereka untuk coba mencari peluang, untuk coba mencari apapun alasan untuk melenggakan ya kes pendengaran rayuan dia pada 15 hari bulan Ogos ini, sahabat sebuah semua. Jadi inilah, adakah kamu setuju bahwa bos kentut ini seorang pendekar Bugis yang berani? Tidak bagi saya. Apabila kita sendiri melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim ditekan, diterajang, ditumbuk, dipukul dan sebagainya, beliau Datuk Seri masuk ke penjara berani menghadapi semua itu, walaupun kita tahu semua itu adalah
bermotifkan politik untuk menjarakan Datuk Seri di dalam arena politik Malaysia, tapi itu tidak satupun membuatkan Datuk Seri hilang semangat dalam perjuangan reformasi. Tidak seperti Najib Razak, ya, tidak seperti Bos Sakau ini. Dia akan menggunakan berbagai alasan, berbagai strategi untuk melengah-lengahkan situasi yang dia sedang hadapi pada ketika ini. Ya, itulah dia pendapat awal saya. Agak panas ya, kita baru mula sudah pun agak apa yang kita bicarakan hari ini memang sangat panas ya. Selepas kononnya Najib Razak memecat ya firma Safi, namun apa yang berlaku, dia pula terus melantik firma baru, iaitu firma Zaid Ibrahim. Zaid Ibrahim. Kenapa? Macam yang cakap tadi, ini adalah satu strategi mereka. Ini adalah satu permainan mereka. Untuk macam yang saya cakap tadi, hari ini selepas saja pecat Safi, hari ini dia pula lantik peguam baru. Kenapa? Dalam fikiran saya sebelum berita hari ini keluar, saya baca saja kenyataan itu. Sebelum kenyataan peguam baru Najib ini untuk mohon tangguh pendengaran, saya sudah dapat membaca apa tindakan mereka sebenarnya, yaitu untuk menangguhkan pendengaran rayuan kes SRC. Inilah yang ada dalam fikiran saya. Ternyata inilah yang mereka lakukan. Jadi memang jelas hari ini apa yang mereka cuba lakukan, apa yang cuba dilakukan oleh Bos Sakau ini untuk menangguhkan pendengaran rayuan kes SRC untuk dimasukkan ke hotel Sungai Buloh bertaraf 10 bintang itu terlalu ketara, ya, terlalu ketara. Sebab saya tahu kalau mereka tukar peguam baru, macam yang saya cakap tadi lah, ini sebenarnya bukanlah semata-mata untuk memecat firma Safi peguamnya sebelum ini. Ini hanyalah strategi mereka. Ini hanyalah pendengar atau untuk cara mereka untuk melengahkan atau menangguhkan. Sebab ada alasan. Kononnya kalau peguam baru, mereka ini perlu selidik, mereka ini perlu buat persiapan dan sebagainya. Jadi itulah alasan. Inilah yang terlintas. Dan hari ini benar bahwa apa tujuan mereka untuk memecat Najib, memecat peguamnya Safi sebelum ini, hanya satu poin, yaitu untuk menangguhkan. Jadi benar apa yang saya fikirkan. Ini tujuan mereka sebenar. Itu dia. Jadi mari kita baca bersama dalam masa yang singkat ini, apakah sebenarnya yang dinyatakan dalam kenyataan ini, kenyataan baru kononnya daripada peguam baru, ya, peguam baru yang baru saja dilantik oleh Bos Sakau Berskontut ini. Katanya peguam yang baru dilantik Najib membuat permohonan kepada Mahkamah Persekutuan untuk menangguhkan pendengaran selama 10 hari bagi rayuan kes rasuah SRC International berjumlah 42 juta yang dijadual bulan depan. Menurut surat daripada firma guaman Zahid Ibrahim Sulflan, ya, kepada Mahkamah Persekutuan hari ini, pasukan peguam baru itu bertekad pasukan peguam baru itu berkat ini karena mereka baru saja dilantik untuk mewakili bekas Perdana Menteri. So saya belum baca sebenarnya kenyataan berita ini, tapi apa yang ada dalam pikiran saya ternyata sama. Ternyata saya boleh mengagak apa yang mereka cuba lakukan, yaitu cubaan. Kononnya karena ini peguam baru, kononnya karena mereka baru saja dilantik. Jadi mereka perlukan masa untuk menyiasat, untuk membuat persiapan, untuk membuat ulang kaji atau segalanya. Jadi hari ini sudah nyata di depan mata kita bahwa apa yang mereka lakukan itu adalah hanya cubaan untuk melenggah-lenggahkan, ya, perbicaraan atau rayuan, pendengaran rayuan kes SRC yang sepatutnya Najib pun sudah dijatuhkan hukuman 12 penjara dan juga denda RM 210 juta. So dari hari ke hari kita tahu sebelum ini juga mereka melakukan berbagai strategi, ya, berbagai planning untuk menunda, untuk menangguh perbicaraan itu. Sehinggalah pada bulan Ogos ini yang sepatutnya bermula 15 hari bulan Ogos hingga 26. Katanya surat yang ditandatangani peguam Liu Tek Huat menyatakan Najib telah mengarahkan mereka untuk memohon penangguhan pendengaran yang kini dijadwalkan berlangsung pada 15 hingga 26
Ogos. Jadi sahabat, kita boleh nampak pengakuan daripada peguam ini. Katanya menyatakan Najib telah mengarahkan mereka. Jadi memang terang-terangan bahwa apa yang dilakukan, apa yang terjadi, semua ini adalah langkah terakhir. Semua ini adalah cubaan terakhir daripada Bos Sakau ini dan juga peguamnya sebelum ini. Mereka merancang strategi ini. Kononnya harus dipecat untuk melantik peguam baru. Jadi inilah, apabila ada peguam baru, kononnya mereka mau untuk penangguhan. So, okay guys, so sebelum saya mundurkan diri, seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, 2 tahun keinginan. Sekian, bye-bye.